Berkongsi minat dan hobi yang sama mendorong lebih 150 pemilik basikal klasik dari seluruh negara mengadakan program konvoi bagi menzahirkan semangat perpaduan masing-masing. Cukup unik, masing-masing tampil dengan pelbagai jenis basikal lama untuk mengambil bahagian dalam acara yang diadakan di Rembau Negeri Sembilan itu. Menurut pengerusi Kelab Basikal Tua Rembau yang juga pengerusi penganjuran konvoi itu, Abdul Latif alias, perancangan program itu telah dibuat sejak sebulan lalu. Selain daripada kita menyambut Hari Malaysia, kita kumpulkan rakan-rakan kita pemilik ataupun peminat basikal klasik daripada seluruh negara. Kita dapat berkumpul di sini untuk mengeratkan tali silaturahim di antara kita peminat-peminat basikal klasik. Lebih menarik, peserta juga tidak ketinggalan mengenakan busana tradisi yang menggambarkan kehidupan dahulu kala. Ia sekaligus tidak hanya menarik perhatian peminat basikal klasik, malah turut menjadi tarikan kepada masyarakat sekitar. Dulu masa saya muda pun saya suka main basikal, mountain bike, sana sini. Lepas itu bila ada persuiannya, kita main basikal klasik pula. Basikal klasik saya pun boleh banyak juga lah, saya simpan koleksi 60 biji. Akhirnya saya jumpa satu basikal ala-ala tentera lah. Basikal tu jenama Macheri, keluaran tahun 1943. Jadi sehingga sekarang saya simpan basikal tu lah. Jadi saya mula saya berkayuh di Seremban, ikutkan kawan lah. Saya masuk kelab basikal tua Seremban lah. Lepas tu saya mengikut kelab berkayuh di seluruh Malaysia lah. Selain berkongsi pengalaman dan kisah pengembaraan, program itu juga menjadi platform buat pemilik dan peminat basikal klasik mencari alat ganti atau menambah koleksi masing-masing.